الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفرجا أمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم واجبر أمة محمد صلى الله عليه وسلم واستر أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانشر وقد وأينة بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثات وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muka halaman 195 insyaallah. وروي عن حبيب بن أبي ثابت أن يحيى بن جعلة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من كبر. قال رجل: يا رسول الله إني ليعجبني نقاء ثوبي وشراك نعلي وعلاقة صوتي أفهذا من الكبر؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى جميل يحب الجمال ويحب إذا أنعم على عبده نعمة أن يرى أثرها عليه ويبغض البؤس والتباؤس
walakinnal kibra ayusabbihal haqqa wa yugmisal khalqa. Riwayat daripada Hubaib bin Abi Thabit daripada Yahya bin Ja'lah, sesungguhnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak masuk surga orang yang ada di dalam hatinya sebesar abu atau sebesar istilah dia apa? Zarrah, ya. Sebesar zarrah atom daripada rasa di dalam hati terpendam sifat takabur. Jadi bila berlaku ada sifat takabur, maka tidak akan masuk surga. Maka berkatalah seorang lelaki, ya Rasulullah, sesungguhnya mengagumkan aku, menyeronokkan aku bila pakaianku bersih. Begitu juga tali kasutku cantik. Begitu juga tali cemetiku atau pecut, ya silakan situ, yang digunakan untuk pukul lembu dan sebagainya, cemeti. Apakah ini termasuk sombong, angkuh? Maka baginda Rasul menjawab, sesungguhnya Allah itu cantik. Semua perbuatan Allah cantik, maka dia suka kepada yang cantik. Allah memang cantik dan semua perbuatan Allah cantik. Tak ada yang tidak cantik perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun mungkin kita mengatakan tak cantik, dan itu kehendak Allah. Semua kehendak Allah adalah semuanya cantik yang diciptakan kita sebagai hamba-Nya. Lebih-lebih kita manusia fi ahsani taqwim. Secantik-cantik model susunan tubuh badan kita ialah manusia itu sendiri. Dan Allah suka apabila memberikan kepada hamba-Nya nikmat, supaya ditunjukkan kesan nikmat yang ada pada kita. Kesehatan kita, harta benda kita, pakaian kita, tunjuk untuk kita ibadah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Semua nikmat Tuhan itu hendaklah kita nyatakan, jangan sembunyikan. Nikmat-nikmat Allah Ta'ala. Ilmu jangan kita sembunyikan, harta benda jangan kita sembunyikan, kebaikan-kebaikan kita tunjuk. Kesan daripada nikmat Allah, mensyukurinya dengan kita menggunakannya, menunjukkannya lillahi subhanahu wa ta'ala. Dan Allah benci kepada orang yang melarat. Artinya tak suka tengok kita menjadi melarat, miskinkah, fakirkah, tak suka. Bagi kita dari orang yang ada harta benda kita, dah usaha dah tapi tak boleh juga, itu buat gimana? Itu kehendak Allah Ta'ala. Nak tengok kesabaran kita sejauh mana. Wattaba'us, pura-pura jadi melarat. Kadang-kadang ada orang sakit, tak berat manapun sakit, depan orang Allah macam nak mati esok. Tak, jangan buat. Gagah bawa diri kita. Tunjuk nikmat Allah SWT. Jadi jangan kita tunjuk apa yang diuji kita Allah Ta'ala. Akan tetapi yang dikatakan sombong, kata Nabi, ialah orang yang mengabaikan kebenaran, dan orang yang mencela, menghina makhluk Allah. Itu nama orang sombong. Tak mau menerima kebenaran, pura jadi bodoh, tak tahu. Wahal dia tahu perkara benar itu, perkara hak itu, maka ini termasuk sombong. Begitu juga kita mencela sesama kita, makhluk Allah, bukan hanya manusia saja. Al-khalqa, semua jenis makhluk Allah Ta'ala. Jangan kita cela. Kalau kambing kita mungkin dia diperanakkan oleh ibu dia, mungkin tempang sebagainya, jangan kita cela. Itu Allah yang menghendakinya, bukan kita yang buat. Waruya al-Hasanu warawal Hasanu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan hadis tadi diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan hadisnya sahih. Hadis yang kita baca tadi
Dan begitu juga Imam Muslim meriwayatkan, Abu Daud meriwayatkan, dan Ibnu Majah. Hadis daripada Rasulullah SAW bersabda, man khasafa na'lahu, siapa yang menjahit kasutnya. Dan kata biar kasut kita tercabut sebelah kita pakai juga. Cabut artinya tali dia. Jahit tali dia. Na'lahu. Begitu juga menampal bajunya. Raqa'a saubah. Kalau kita tengok berlubang ke atau cari dan sebagainya, tampallah. Jangan sampai nampak aurat kita. Raqa'a saubah. Tapi zaman lah ni tak ada lah. Anak-anak kita tampal tu tak ada. Baru pakai sebulan 5 bulan tahu gitu. Dulu kita zaman dulu, Masya Allah, susah mak pak kita. Tampal sampai 3-4 tampalan. Sayyidina Umar bertampal jubahnya. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Begitu. Bukanlah sengaja tampal. Bukan tak boleh beli, tapi mengutamakan yang lain daripada dirinya. Selama masih boleh pakai, kita disuruh pakai pakaian tu. Bukan disimpan numpuk ke dalam rumah. Bila kita tak pakai, yang ada itu, sebabnya Nabi bila dia beli pakaian, sedekah yang lama. Kita tak kan simpan itu. Waraka saubahu wa affara wajhahu lillah. Dan taklah kita meletakkan dahi kita sujud ke atas tanah karena Allah Subhanahu wa taala. Sehingga berabuk dahi kita ni. Maksudnya bukanlah macam kapet ni. Sujud seketika, sekali-kali, satu ketika sujud di atas tanah. Yang langsung menempel kat tanah supaya kita mengingat asal kejadian kita. Inilah asal kejadianmu, wahai hamba Allah. Hai si Fulan bin Fulan. Di situlah tawaduk akan timbul kepada kita. Tak ada rasa sombong, tak ada rasa angkuh dalam kehidupan kita. Selama kita rasa bermewah, tak mau menunjukkan kelemahan kita, maka di situ timbullah sifat kesombongan itu dalam hidup kita. Itu makna hadis baginda Rasulullah. Faqad bari'a minal kibr. Maka dia akan bebas daripada sifat ketakaburan, kesombongan bila kita menjahit kasut kita. Begitu juga menampal kain baju yang boleh kita pakai. Kita pakai semasa-masa boleh kita pakai. Jangan kita sikan, kecuali kalau dah tak boleh nak pakai, tak boleh kita nak sedekah juga. Benda yang sudah uduh-uduh, kita sendiri pun tak mahu nak pakai. Sedangkan afdal sedekah yang kita suka pemakainya, yang kita suka makan, itu yang paling afdal untuk kita sedekahkan. Baik, kita terus hadis Rasulullah SAW. Wa ruya an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu qala man labisa as-suf wa ta'ala al-makhsufa wa raqiba himarahu wa halaba shatahu wa akala ma'ayalihi wa jalasa al-masakina faqad mahallahu ta'ala anhu al-kibra. Riwayat daripada baginda Rasul SAW, barang siapa memakai baju yang berbulu daripada domba, dan juga barang sesiapa yang tercabut ia punya kasut, dia jahit kasutnya, dan menunggang keledainya, motorlah kita zaman ni, wa halaba syatahu, dan memerah air susu kambingnya. Perah sendirilah, bukan kita suruh orang perah. Kalau kita belalah kambing. Wa akala ma'yalih, bersamakan bersama keluarga. Jangan makan sendiri-sendiri. Kita makan, ya tak apalah, kerja tak kena balik daripada pejabat, balik rumah tu makan jauh. Makanlah kalau tengah hari. Tapi jangan selalu. Bila kita selalu makan keluar, tak makan dengan bini, tak makan dengan anak, akan timbul sifat itu. Dah bila kita makan di luar sudah tentu mewah.
Di rumah kadang-kadang kita bagi belanja bini kita hanya setakat ikan temenung. Yang kita makan di luar sampai sekali makan RM20. Apa cerita? Sedangkan temenung sekilo RM10, RM8. Yang kita makan sekian. Maka bila satu ketika kita balik, kita tengok jenis makanan di meja yang sediakan isteri kita adalah tidak kesukaan kita sebagaimana kita makan dengan kawan di luar, itu timbul sombong. Duduk bersama keluarga, apa yang ada yang Allah rezekikan kita, tunjuk nikmat Allah sehingga damailah hidup kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini benda yang perlu kita ingat. Keberkatan dalam rumah tangga kita, makan bersama keluarga. Tak selalunya kan, kita kerja jauh bagaimana kan? Tapi seandainya kita berulang alik, kadang-kadang kita lebih dekat dengan kawan daripada keluarga kita. Dan itu disebut ciri tanda akhir zaman. Mengutamakan sahabat daripada keluarga, mengutamakan sahabat daripada ibu bapa. Tanda hari kiamat. Wajalasal masakin, boleh duduk bersama orang-orang miskin. Maka kalau ada sifat yang tadi ni, yang sekian banyak tadi ni, 6 sifat tadi ni, maka Allah akan memadamkan, menghapuskan sifat kesombongan itu. Sifat-sifat yang boleh membuang sifat sombong tu tadi. Wa dzakara anna Musa salawatullahi wa salamu alaina jallaha ta'ala faqala ya Rabb man abghadu khalqika ilaik. Qala ya Musa man takabbara qalbuhu wa ghalaza lisanuhu wa dha'afa yaqinuhu wa bakhilat yaduhu. Satu ketika disebutkan wadukira, disebutkan sesungguhnya Nabi Musa bermunajat, berdoa kepada Allah dan bertanya, ya Rabb, wahai Tuhanku, siapakah makhlukmu yang paling kamu benci, yang kamu tak suka? Allah jawab, wahai Musa, orang yang ada takabur di dalam hatinya, rasa sombong. Yang kedua, lidah yang kasar. Kasar lidah, kerah. Cakap menyakiti hati. Yang lemah keyakinan agamanya. Dan yang bakhil tangannya. Dia tidak suka memberi. Maka itulah yang disebut Nabi, yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang Nabi Musa bertanya kepada Allah Ta'ala. Wa qala Urwah bin Zubair, berkata Sayyidina Urwah bin Zubair, at-tawadu'u ahadu masaidis syarab. Sifat tawadu', merendah diri kita, tidak rasa lebih dari orang lain. Boleh kita duduk bersama, boleh kita bersembang bersama. Tawadu' salah satu di antara alat untuk kita meraih kemuliaan. Wa kullu di ni'matin mahsudin alai illa tawadu'. Semua jenis nikmat boleh orang hasad, kecuali tawadu' dia tak boleh hasad. Kemuliaan tawadu'. Nah, hasad gimana? Tawadu'. Tak mungkin. Tapi selain pada nikmat Allah, boleh orang hasad. Tapi tawadu' dia tak boleh. Ini kelebihan tawadu'. Tidak mengurangkan kedudukan kita sebagai hamba Allah. Kita boleh meletakkan hati kita, boleh bersama dengan orang kaya, boleh duduk dengan orang miskin, orang berpangkat boleh duduk dengan tidak berpangkat, rakyat biasa, rakyat jelata. Maka itulah sifat tawadu' yang meletakkan kita pada si Allah sebagai orang yang mulia. Wa qala ba'dul hukama, berkata sebagian ahli-ahli hikmah, samratul qanaati ar-rahah. Bila kita bersifat qanaah, berpada-pada dalam hidup kita, maka memberikan hati kita tenang, jiwa kita jadi tenang. Tapi kalau kita tak ada sifat qanaah, ingin lebih, ingin mewah, maka tak ada ketenangan. Balik rumah jumpa ikan temenung, contohlah, atau ikan kering,
Biasanya kita mewah, kita tutup. Apa tu kadang-kadang cakap kasar pada bini, keluar start motor atau kereta, pung. Tak ada ketenangan. Tapi kalau kita qanaah, jadilah alhamdulillah, Tuhan bagi nikmat, makan bersama Allah. Masa kita tidak habis. Kita tidak kasar, tawaduk dengan keluarga kita. Ini sifat yang penting harus kita miliki dalam hidup kita. Dengan ada rasa sombong, rahah, tenang. Dan tawaduk akan mendatangkan mahabbah, kasih sayang satu sama lain. Orang suka kepada kita bila tawaduk. Bila sombong, orang pun tak peduli kita. Wa dzukira, dan ada disebut cerita annal Muhallab ibnu Abi Sufrah kana sahiba jaisil Hajjaj famarra ala Matrab bin Abdillah Asy-Syakhir. Mutarib, bukan Matrab. Mutarib bin Abdullah Asy-Syakhir wa yatabakhtaru fi hullati khazin faqala lahu Mutarif ya Abdallah hadi mishyatun yubghiduha Allah wa rasuluh. Faqala al-Muhallab amma ta'rifuni? Faqala bala a'rifuka aw laka nutfatun madirah wa akhiruka jifatun qadirah wa anta tahmilu fima baina dhalika al-'azirah. Fataraka al-Muhallab mishyatahu tilka. Jadi cerita dia, Muhallab ni Ibnu Abi Sufrah, salah seorang daripada berpangkat dalam askarnya Hajjaj As-Saqafi. Kapten lah, kolonel ke apalah. Sahibu Jaishin. Orang yang ada pangkat lah. Pada askarnya Hajjaj As-Saqafi. Maka lalulah Muhallab ini di depan seorang ulama tabi'in namanya Mutarif bin Abdullah Asy-Syakhir. Sambil dia berjalan, Muhallab ni menggunakan kain sutra, hullatu khazin, sutra, dengan angkuhnya. Tabakhtur, sombong maknanya, berlagak sombong. Maka Mutarib tegur, hai hamba Allah, ini jalan, cara jalan yang dibenci oleh Allah dan Rasul. Maka Muhallab kata, kamu tak kenal aku kah? Tak kenal aku kah? Jadi dari sudut itu dah sombong pula jawaban. Tak kenal aku kah? Kata Muhallab ni. Bahkan aku kenal kamu. Bukankah kamu daripada asal air mani yang keji? Tunjukkan asal, bukan terkenal, oh kamu orang berpangkat. Tak. Semua manusia min nutfatin. Allah ciptakan dari air mani. Akhirnya kamu juga jadi bangkai yang kotor. Ya, kita mati, bangkai. Bukan kekal kita hidup macam ni. Maka di mana kita nak sombong? Dan engkau selalu membawa dalam diri kamu ada tai dalam perut kamu. Tak ada kita bersih dalam perut kita. Nak peringat. Maka Muhallab dengar nasihat ulama ni, tabi'in ni. Dia tinggalkan sifat perangai tadi yang tak elok. Jadi tawaduk baliklah. Mau dengar, tak mau dengar, mau sombong. Wa qala ba'dul hukama, berkata sebagian ahli hikmah, ibtikharul abdil mu'min bi rabbih. Ibtikharul abdil mu'min bi rabbih wa izzuhu bi dinih, wa ibtikharul munafiq bi hasabih wa izzuhu bi malih. Kata sebagian ulama, kebanggaan orang beriman, kemuliaan orang beriman dengan Allah. Mulianya kita dengan Allah Ta'ala. Solat kita, puasa kita dan sebagainya lah ibadat kita.
Itu kemuliaan kita. Izzuh, keagungan kita. Kehebatan kita dengan agama kita. Izzah biddin dan agama. Tapi orang munafik lain, kebanggaan dia ialah dengan hasabihi, keturunannya, kebangsaannya, kebangsawanannya dan sebagainya. Itu hasab. Itu kebanggaannya. Wa izzuhu, dan merasa diri dia mulia hanya dengan harta saja. Wa ruya an Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhuma an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza ra'aitumul mutawadhi'ina fatawadha'u lahum. Sayyidina Abdullah bin Umar mengatakan, meriwayatkan hadis Rasulullah SAW, apabila kamu melihat orang yang tawaduk, merendahkan dirinya, tak ada sombong, maka bertawaduklah kamu dengan mereka. Sama tawaduk, hormati mereka maksudnya. Wa idza ra'aitumul mutakabbirin fatakabbaru alaihim, bila kamu tengok orang takabur, maka lawan dia dengan takabur. Sesungguhnya perkara itu bagi mereka akan menjadi kecil, hina, dan bagi kamu mendapat sedekah. Sebab itu kaedah para ulama fiqh, at-takabbur ala takabbur sedekah. Orang takabur lawan dengan takabur, kita dapat sedekah, dia dapat kehinaan. Disuruh kita. Tapi kalau kita mampu dari sudut kita akhlak, tunjuk yang baik lah, boleh dia jadi pengajaran macam tadilah. Muhallab tadi ni, mutarib, ajar dia dengan ajaran agama. Takut kalau kita kabur, semakin tak kabur, jadi takut hati kita juga tidak karena Allah. Dari sudut itu kita dah dapat sedekah lah. Tapi sewaktu-waktu macam itulah kita lawan orang takut, senantiasa takabur. Salam sekali tak jawab, sampai jumpa bila-bila. Jangan tengok muka dia dah. Macam tu lawan. Itu sedekah. Wa rawa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma tawadha'a rajulun lillahi illa rafa'allahu ta'ala. Setiap manusia, lelaki ataupun perempuan yang senantiasa bersifat tawadhu', melainkan Allah akan angkat darajahnya di dalam syurga. Riwayat Imam Tabrani. Wa ruya an Umar radhiyallahu ta'ala anhu anna qala ra'su tawadu an tabda'a bis salam ala man laqaita minal muslimin. Punca tawadu ialah memulakan salam kepada orang yang kita jumpa dengan Islam. Siapa kita jumpa, salam, salam, salam. Itu sifat tawadu. Wa antarda biduni minal majlis, dan engkau reda duduk dengan orang-orang yang biasa dalam satu majlis. Wa antakrah antadhkura bil birri wat taqwa, dan kamu tak suka bila disebut kebaikan dan ketakwaan kamu. Sebab itu kadang-kadang bila disebut takut dipuji kita, kita tak mampu mengawal diri kita. Itu maksud kalimat tadi. Ini kata Sayyidina Umar tentang kelebihannya tawaduk. Jadi di antara ciri tawaduk itu ialah kita mulakan salam pada siapa kita jumpa, redha dengan orang yang biasa kita boleh duduk dalam satu majlis, dan tak suka disebut-sebut antudhkara bil birri, kebaikan kita, ketakwaan atau pujilah, tak suka puji. Bukanlah kita ingin dicela tak. Takut, tidak takut. Kalau dipuji kita, bahkan kita berdoa, Allahumma ghfir lahu lima taqulu. Ya Allah, ampun dia apa yang dicakapannya tentang diriku kalau tidak sesuai. Wa qala al-faqih radhiyallahu ta'ala berkata Imam Abu Lays Samarqandi, i'lam anna al-kibra min akhlaqil kufari wal fara'anah.
Pengarang kitab kita mengatakan, ketahuilah sungguhnya sifat takabur akhlak orang kafir dan akhlak Fir'aun. Wattawadu min akhlaqil anbiya'i was salihin. Tawadu akhlak para nabi-nabi dan orang-orang yang saleh. Lianna Allah Ta'ala wasafal kufar bil kibr. Karena Allah mensifatkan orang kafir dengan sifat takabur. Firman Allah Subhanahu wa taala, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Sesungguhnya mereka orang kafir apabila diseru, diajak untuk menyebut kalimat la ilaha illallah, dia langsung sombong angkuh, tak mau. Wa qala wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ard wa ma kanu sabiqin. Qarun dan Fir'aun wa Haman, Perdana Menterinya Fir'aun, Haman, telah datang kepada mereka Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Peringat pada mereka. Qarun sepupu Nabi Musa, ada mengatakan anak manakan Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Wa Qarun datang kepada mereka Nabi Musa memberi peringatan, bawa kebenaran, bayinat, mukjizat ditunduknya. Fastakbaru fil ard, bahkan paling sombong mereka di atas muka bumi ini. Tak mau beriman, tak mau percaya. Melihat Qarun melihat hartanya, Fir'aun melihat kekuasaannya dan sebagainya. Sombong di atas muka bumi Allah mereka. Dan mereka tidak menjadikan orang-orang yang sebelumnya sebagai pengajaran. Sepatutnya dijadikan pengajaran sebelumnya, ditenggelamkan Nabi Allah Nuh, mereka yang sombong-sombong. Jadi cerita-cerita sebelumnya tidak dijadikan ibrah, pengajaran oleh mereka. Dikira diri mereka kekal. Wa qala, dan firman Allah juga, innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sesungguhnya mereka yang sombong, tak mau beribadat, tak mau mengaku Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhannya, maka mereka akan dimasukkan ke neraka jahanam dalam keadaan sehina-hinanya. Wa qala Allah Ta'ala, juga firman Allah Ta'ala dalam surat Az-Zumar, udkhulu abwaaba jahannam khalidina fiha fabi'sa maswal mutakabbirin. Masuklah kamu ke dalam pintu-pintu neraka jahanam, kekal kamu di dalamnya, dan seburuk-buruk tempat orang-orang yang sombong angkuh. Wa qala Allah Ta'ala, dan berfirman, innahu la yuhibbul mustakbirin. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang sombong. Wa qad madaha Allah Ta'ala ibadahul mu'min. Allah memuji hamba-hambanya yang beriman bitawadu', bila ada sifat tawadu'. Dalam surat Al-Furqan, wa ibadur rahmanil ladina yamshuna 'alal ardi hauna. Hamba-hamba Allah yang berjalan di atas muka bumi dalam keadaan tawaduk, merendahkan dirinya. Itu hamba Allah. Wa madahum bitawadu'ihim wa amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bitawadu'. Dan memuji mereka para nabi-nabi dan rasul-rasul dengan karena sifat tawaduk mereka, sehingga Allah juga perintahkan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersifat tawaduk. Dalam Al-Quran, dalam suratul Hijr, wakhfid janahaka lil mu'minin. Rendahkan diri kamu. Walaupun maknanya rendahkan sayap kamu, maknanya rendahkan tangan kita. Jangan kita letak tangan kat kat pinggang kita. Jadi kan bila datang kawan, kadang-kadang kita
letak tangan biasa macam ni. Ini sifat tawaduk. Meletakkan ni, rendahkan tangan kita bagi sesama kita orang beriman. Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Rendahkan sayap kau, maknanya rendahkan diri kamu bagi orang yang mengikuti kamu daripada orang beriman, iaitu pada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa madahan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi khalqihi, bi khuluqihi, bukan bi khalqihi, bi khuluqihi. Dan Allah memuji baginda Rasulullah, wa madahan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi khuluqihi. Allah puji Nabi kita karena akhlaknya. Dalam firman Allah Subhanahu wa taala, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau hai Muhammad orang yang sangat tinggi akhlaknya, sangat agung. Apa sifat akhlak Nabi? Wa kana khuluqat tawadhu. Akhlak Nabi bersifat tawadhu, merendahkan dirinya. Li'annahu ruya, satu riwayat menyebutkan dalam hadis, annahu kana yarkabul himara, Nabi kita menunggang hemarnya, keledainya. Wa yujibu da'watal mamluk, dan saat dia menunggang maka hamba-hamba sahaya menjemputnya. Satu riwayat mengatakan hamba saya sedang makan di tepi-tepi jalan. Fasabata anna tawadu min ahsanil akhlak, dan Nabi memperkenankan jemputan mereka untuk makan bersama, makan roti. Maka sabitlah sunya sifat tawadu termasuk daripada akhlak yang paling baik, yang paling mulia. Wa kana as-salihuna min qablu akhlaquhum at-tawadu, dan adalah orang-orang saleh sebelumnya akhlak mereka adalah tawadu. Fawajaba alaina an naqtadi, maka bagi kita umat Islam wajib kita mengikuti akhlak-akhlak mereka, para sahabat, iaitu baginda Rasulullah SAW dan para sahabat Nabi kita radhiyallahu taala anhum. Wa dzukira, ada cerita an Umar bin Abdul Aziz, Ina Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu taala, annahu atahu zata lailati dhaifin, atahu zata lailatin dhaifun. Datanglah satu malam ada tetamu kat rumah dia. Semua kita dengar cerita ni, tapi ni yang kita baca. Falamma shallal isya, selepas salat isya, wa kana yaktubu syai'an wa dhaifu indah, dan Umar bin Abdul sedang tulis sesuatu benda, surat dan sebagainya. Tetamunya ada dekat dia. Kadas siraju ayyan tafi', hampir lampu padam. Zaman dulu kan pakai minyak tanah. Faqala ad-dhaif, tetamu kata, ya Amiral Mukminin. Betulan Umar bin Abdul Aziz bangun nak pergi bubuh minyak Amiral Mukminin, sedangkan hamba dia ada kat dalam rumah. Hamba saya, pesuruh dia lah, tukang gajinya ada. Maka tetamu ni kata, ya Amirul Mukminin, saya lah bangun untuk memperbaiki lampu tu, maknanya bubuh minyak tadi ni. Qala laisa min muru'atir rajul an yasta'mila dhaifah. Tidak cantik, tidak bermaruah seseorang yang menyuruh tetamunya buat kerja di rumahnya. Kecuali kalau dia sendiri minta pada kita, tak apalah. Mai tamu daripada petani, pandai buat tom yam, mai terus kita suruh buat tom yam, tak boleh, tak ada maruah kita. Biar dia sendiri minta, aku nak pergi dapur, dia kata aku masakkan, tu tak apa. Tapi kita yang awal ni minta dia, tu tak ada maruah kita, tak elok lah dari sudut tu. Atau dia tukang rumah, main-main dia tetamu kita, pergi suruh buat rumah kita. Kecuali kalau dia sendirilah tanya, tak apa, dia sendiri minta.
Ini benda yang penting. Jangan kita gunakan kesempatan yang ada pada kebolehan orang. Jadi tidak cantiklah. Qala apa unabihul gulam. Kata tetamu ni, boleh tak aku nak bangkitkan tu pembantu rumah dia, gulam, hamba saya dia. Boleh tak aku bangkit, dia sedang tidur? Qala la, jangan bangkitkan dia. Ya awalu naumatin namaha, baru tidur dia kata. Kita Allah gerakkan baru tidur, pesuruh kita kat rumah pembantu kita sampai tak ada rehat, sian dia apa. Sampai tahap itu Amirul Mukminin ni kita siapa kan? Umar bin Abdul Aziz. Sayyidina Umar sendiri yang bangun. Umar bin Abdul Aziz sendiri bangun, bangkit. Wa akhadha al-battah fa amala al-misbah al-bittah. Maka diambillah botol minyak tu, maka dipenuhkanlah tempat lampu itu tersebut. Faqala ad-daib, daib berkata, qumta binafsika ya Amirul Mukminin. Kamu sendiri yang buat ya Amirul Mukminin. Heran tetamu ni. Semua apa yang dalam rumah, kalau ada benda pergi dapur buat kopi ke, buat apa, dia yang buat. Bini lain tidak dah. Dia tak ganggu. Kita ni Allah, tak kira tidur ke tak tidur. Takkan kita boleh buatlah. Tuan rumah itu terbaik untuk buatkan tetamu. Jangan kita suruh orang lain atau melayan tetamu. Faqala ad-daib, qumta binafsika ya Amir min. Qala, apa jawaban dia, coba bayangkan. Zahabtu wa ana Umar. Kita kadang-kadang kalau tamu di rumah kita sendiri yang melayan, rasa jatuh. Kedudukan kita tak jatuh rumah kita sendiri. Nama kita pun kekal. Umar nama kita tak berubah, tak jatuh jadi nama kambing ke apa, tak ada. Kumtu, aku bangkit, aku pergi, kekal nama saya Umar. Balik juga duduk di tempat kursi ni pun juga nama Umar juga, tak berubah, tak jatuh. Bayangkan ya Allah, tawaduknya Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz. Maka layaklah disenaraikan sebagai khalifah yang kelima dalam Islam. Khalifah yang kelima selepas yang keempat Khulafaur Rasyidin. Kerana sifat-sifat yang mulia. Wa khairun nasi indallah, dan dia cakap sebaik-baik manusia pada sisi Allah orang yang tawaduk. Khairun nas. Wa riya an Qais bin Abi Hazim anna qallama qadima Umar bin Khattab ila Syam. Ini cerita yang kedua. Selanjutnya dah. Diriwayatkan Qais bin Abi Hazim cerita tentang Sayyidina Umar waktu dijemput datang ke Baitul Maqdis, negeri Syam, untuk meresmikan Baitul Maqdis. Maka bila dia datang Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ke negeri Syam, ke Palestin, maka disambut oleh para ulama-ulama wa kubar dan pembesar-pembesar negeri itu. Faqila, maka betul Abu Ubaidah bin Jarrah jadi pemimpin di situ. Maka disuruhlah tunggang Birzon, namanya Birzaun, bukanlah kendaraan, di situ terjemah kendaraan. Mana ada kereta zaman tu. So, Birzaun ni maknanya kuda tunggangan. Kuda yang biasa kalau zaman dulu namanya Birzaun ni kuda yang untuk memikul atau membawa benda-benda berat. Itu namanya Birzaun. Jadi kalimat kendaraan tu artikan kuda lah di situ. Itu sebenar memang. Zaman tu mana ada kendaraan, kereta dan sebagainya. Tapi kuda hebat dah zaman tu. Sebab tu kuda Arab terkenal. Tungganglah kuda ni, kata daripada Abu Ubaidah. Ya rokanas, sebab orang-orang pembesar tengok baginda Umar tak patut tunggang hemar dan sebagainya, keledai. Sedangkan pembesar zaman itu, sebab apa namanya, Syam ini adalah mewah sebab dijajah oleh
Rom zaman dulu. Jadi sebabnya hidup dia mewah. Cara hidup mereka mewah. Jadi orang yang datang mesti bawa dia mewah lah. Tak boleh bawa dia uduh-uduh. Mengikut pandangan mereka. Faqala innakum tarawna al-amra min hahuna. Sesungguhnya kamu memandang persoalan ini dari sudut di sini, kata Umar. Kamu suruh saya pakai tunggangan yang hebat, tukar pakaian yang hebat, kasut yang hebat. Kamu melihat sudut itu dari negeri ini. Sedangkan saya melihat perintah minallah, daripada Allah. Allah tak pernah suruh tukar kereta itu. Kalau kamu datang ke tempat orang hebat keretanya, pergi tukar kereta kamu. Tak. Allah suruh kita seadanya apa yang ada. Tak? Kita kan kadang-kadang terpengaruh dengan benda itu. Apa yang kasih nak Umar? Wal amru min huna, dia kata. Yang aku ikut perintah min huna, main yang dari langit disuruh. Apa yang Allah perintah aku. Wa asyara biyadi, dan menunjukkan isyaratnya ke langit oleh Sayyidina Umar. Khallu sabili, biarkan aku berjalan. Ada riwayat yang lain juga tentang Sayyidina Umar. Anna Umar dan ta'alahu ja'ala baina gulamihi munawabah. Jadi waktu dia pergi ke negeri Syam ni, dia dengan hamba sahaya dia berjanji dengan hamba sahaya dia, sebab tunggangan satu aja. Kan? Unta ni satu aja. Jadi Sayyidina Umar naik perjalanan 8 km atau 11 km, namanya parsakh dalam bahasa Arab. Parsakh. Satu parsakh itu sama dengan 11 km. Ada juga menterjemahkannya 8 km. Tapi dalam dalam pendapat ulama mazhab kita Syafi'i, satu parsakh itu sama dengan 11 km. 11 km berjalan tu Sayyidina Umar. Kalau giliran dia berjalan lah. Lepas tu hamba dia naik. Kebetulan bila sampai negeri Syam ni, giliran dia pula yang berjalan Sayyidina Umar. Bukan di atas tunggangan tu. Bayangkan. Sayyidina Umar, Masya Allah, tabarakallah. Kalau kita ni pesuruh kita zaman dulu lah kan. Kita punya kuda, kita ajak di atas jadi tuan. Nu hamba tu. Nah, di situ sebagaimana kita baca dulu cerita Sayyidina Muawiyah kan. Sayyidina Muawiyah kebetulan ada bekas raja di Yaman. Jadi zaman Rasulullah SAW, zaman Nabi datang, dia masuk Islam dah raja ni. Tapi kebetulan disuruh oleh Sayyidina Umar tunjuk tempat tanah. Oleh di Madinah, luar Madinah lah. Jadi disuruh Sayyidina Muawiyah pengiring raja ni. Raja ni atas tunggangan dia, dengan kasut, dengan hebatnya lah. Belum lagi lah berubah akhlak jadi raja tu, sebab dia baru masuk Islam. Dalam perjalanan panas luar biasa, Sayyidina Muawiyah kata, boleh dah aku nak tumpang kat belakang. Tak boleh, dia kata. Aku ni asal raja ni, mana boleh sama-sama naik dengan bayangkan. Sedangkan dia tak ada kasut. Panas Madinah tu, bayangkan. Sampai kaki tu, tapak kaki jadi apa istilah kita? Apa nama? Kecup lah. Timbul bintik-bintik kan. Dia minta kasut lah. Baik, aku nak pakai apa? Takkan kamu jadi raja dia kata pakai kasut aku. Ni kasut raja, dia kata. Hanya sabar Sayyidina Muawiyah, langsung terus sampailah ke tanah yang disuruh tengok tu. Panjang umur raja ni, panjang umur ni. Sampailah Sayyidina Muawiyah jadi khalifah. Jadi khalifah di khalifah umat Islam. Datanglah dia ni, bekas raja ni, pergi ke negeri Syam. Dia duduk di Madinah. Datang. Dia tahu Sayyidina Muawiyah jadi khalifah dah.
Bila sampai sana, Sayyidina Muawiyah langsung sambut dan diletakkan di kapet yang merah Sayyidina Muawiyah. Bayangkan, kalau kita apalah dendam, kalau kita bayangkan, dibagi duduk tempat yang sedap lah, tak ada lah. Bayangkan, sampai dia raja itu heran. Dia kata hebatnya Sayyidina Muawiyah, sifat tawaduk. Kalau dia ingat aku dulu apa namanya, hukum dia dulu lah, balas dendam lah, tapi tak. Ini sifatnya Sayyidina Muawiyah, sifat tawaduk. Walaupun dia punya kuasa lah masa itu, boleh dia buat. Maka Sayyidina Sayyidina Umar yarkabun naqah, tunggangan unta dia, dan hamba dia pegang pelana unta tu, tali untanya, dan berjalan sampailah 1 parsah. Tadi ada 11 kilometer lah. Kemudian turun Sayyidina Umar, hamba dia yang naik. Dah bergilik-gilik munawabah. Wa ya'khudhu Umar bi zimamin naqah. Sayyidina Umar yang pegang, jauh bayangkan, tali unta tu. Hamba dia di atas, dia di bawah. Amirul Mukminin ni Sayyidina Umar, siapa kita? Penghuni surga dah. Nabi janjikan dah, min ahli jannah. Wa yasir miqdara parsah, dan Sayyidina Umar berjalan 1 parsah, 11 kilometer. Bayangkan, berjalan dulu bukan macam jalan tar kita hebat-hebat zaman lalu. Sifat tawaduk. Maka bila hampir keduanya falamma qarraba minasyam, dekat dah dengan Sam, kanat naubatur rukubil gulam. Saat dekat dengan negeri Syam tu, hamba dia naik di atas. Dia berjalan. Lu orang-orang tunggu, Abu Ubaidah bin Jarrah tunggu dah, dengan para pembesar-pembesar semua. Dan kebetulan waktu itu waktu berjalan tu, dia masuk sungai, jalan sungai lah, nak melintasi, nak menyeberang tu. Sudah tentu kasut buka lah, kasut tu pi lipat letak kat ketiak sebelah kiri. Macam orang dulu kan, bila dia lalu kat sungai, kasut tu pi ikat, pi gantung sebelah di bahu sebelah kiri. Sayyidina Umar macam tu. Jadi zaman dulu orang-orang tua kita ada yang ditengok Sayyidina Umar lah. Kami dululah lalu kat sungai dengan orang tua, pi ziarah ke ulama-ulama kita. Bila sungai tersebut, maka semua tak kasut ikat, gantung kat sini. Jadi berlaku zaman Sayyidina Umar dah ada contoh. Jadi bukan reka-reka lah orang-orang tua kita dulu, tok guru kita. Dan Sayyidina Umar yang pegang tali unta tu, sambil kasut pi letak sebelah kiri, gantung kasut dia Sayyidina Umar. Keluarlah Abu Ubaidah bin Jarrah sambut Sayyidina Umar, dan kebetulan dia di gubernur negeri Syam masa itu. Maka dia nasihat Sayyidina Umar, ya Amirul Mukminin, inna uzama asyam yakhrujuna ilaika. Ni pemimpin pembesar-pembesar negeri Syam keluar menyambut baginda. Pemimpin Kristen semua keluar zaman tu. Yakhrujuna ilaika fala yahsunu ayyarauka ala hadhil halah. Tak elok, tak cantik lah pandangan mereka nak tengok Sayyidina Umar macam ni, Amirul Mukminin macam ni, tak cantik. Kata Abu Ubaidah, gubernur lah. Sayyidina Umar jawab bagaimana? Faqala Umar radhiyallahu yang terkenal, yang biasa kita baca dengar, innama a'azzanallahu ta'ala bil Islam fala nubali min maqalatin nas. Sesungguhnya kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan Islam. Saya tak peduli apa yang mereka cakap, biar cakap lah. Ya Allah, apa yang dalam Islam, ikut Islam mulia kita. Bila kita ikut orang, jahannam. Ini yang penting bagi kita zaman. Kembali kita kepada Islam.
Jangan kita terpengaruh apalagi dengan benda yang bertentangan dengan Islam. Semoga kita dijauhkan oleh Subhanahu Wa Taala. Setakat itu kita baca pada hari yang mulia ini, mudah-mudahan apa yang kita baca boleh kita mengambil beberapa sifat-sifat yang sangat mulia dalam diri kita, agar kita mulia sebagaimana mereka mulia di zaman-zaman awal, dan mulianya kita di zaman ini kerana mengikuti jak langkah orang awal yang mulia pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam. Mari sama-sama kita baca Fatihah pada semua keluarga kita sudah meninggal dunia, kena ada kalangan jamaah kita yang mendahului kita, mudah mereka dalam kubur disyarat rahmat oleh Allah, lapangkan kubur, ampun kesilapan kesalahannya, tak tempat yang mulia pada sisinya. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang kedua, Fatihah selaku doa kepada saudara-saudara kita di Palestin. Semoga Allah Ta'ala memberikan mereka kekuatan dan kemenangan. Semoga Allah hancur binasakan Zionis serta negara yang membantunya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Terakhir, Fatihah selaku doa untuk kita semua, anak-anak, cucu cicit yang mengaji, yang belajar, yang mengambil periksaan. Semoga mereka mendapat kejayaan dalam pembelajarannya, cemerlangan dalam pemeriksaannya, cemerlang amal ibadah, cemerlang dunia akhirat. Yang bekerja semoga berjaya dalam kerjanya dengan iman dan Islamnya. Mungkin ada di kalangan kita yang kurang sehat, yang sakit, keluarga dan sebagainya, semoga disembuhkan oleh Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah matikan kita semua husnul khatimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan dzakirin, hamdan radin, hamdan mustaghfirin, bil asr, hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalika 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin miftahil babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman da'iman bi mulkillah, wa ala alihi wa barik wa sallim. Allahumma jal jama'ana hadha jama'an mubarakan marhuma, wa tafarraqana min ba'di farqan mubarakan hasanan ma'suma. Allahumma la tada'na fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah, wa la hamman illa farajtah, wa la 'aiban illa satartah, ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا مسافرا إلا وصلته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عزبا إلا زوجته، ولا طالب العلم إلا نجحته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة رضا وبها الصلاة إلا قضيته يا رب العالمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت ولي مولاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله والعصر الإنسان لفي خسر، الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.